Mantap. Oh, lah parah deh ku petang deh. Cai ku pantai deh. Mundur lah, mundur. Tarik, tarik, tarik. Saro. Kali, kali, kali. Panjang enggak? Lelah. Hah? Pajam. Thank you.
Pak. Iya. Ah. Semoga sampai tujuan ya, Pak. Terus, terus. Terima kasih. Amora. Banyak dah lu gue ira. Allahu Akbar. Come on, come on, come on.
masuk tukang martabak tuh. Nah lah. Gas gue.